Assalamualaikum dan selamat datang ke channel Dak Kampung lah. Actually aku dah lama buat YouTube ni. Dah lama, dah bertahun-tahun. Cuma kau tengok subscriber aku memang sikit sebab probably aku tak konsisten upload video dan juga mungkin konten aku tak begitu menarik. Tapi walaupun aku mostly aku buat video ni untuk sebab aku minat edit video dan juga untuk aku punya personal storage lah. Aku jalan kat Thailand actually 9 hari 3 malam. So siapa yang belum tengok part 1 dengan part 2, bolehlah tengok previous playlist trip to Bangkok tu, trip to Thailand. So hopefully sharing aku ni bermanfaat untuk korang yang minat untuk solo travel dan juga berminat untuk pergi-pergi tempat macam ni lah. Sebab aku boleh cakap kalau untuk solo travel, Thailand memang one of the best place lah to start with. Sebab dia murah, banyak pilihan daripada ekonomi sampai lah yang kemahal. Perjalanan tu memang sesuai untuk pelancong. That's why dekat Asia ni, turis paling banyak pergi ke Thailand. So, I guess without further ado, jom tengok video aku. This is it guys. Aku punya penginapan for one night dekat Khao Khang Camp ni. Sangat-sangat worth it. Aku rasa sangat-sangat fresh bangun tidur. Sangat-sangat dalaman luaran. Wah, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. Like pagi-pagi kalau ada breakfast, boleh dia ada bagi roti dengan telur lah. So roti dengan telur ni telur rebus, so confident lah sikit kalau nak makan. So this is like cuma sudu je aku pakai, sudu aku sendiri. So inilah pagi-pagi punya view. Dah pukul 10 eh, tapi still sejuk eh. Pukul 9 sorry. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Cantik ya pelis ni tapi tak boleh masuk lagi. Ni bau ni berbau eh, wangi. Serius wangi. Dan Bubing place tu adalah tempat-tempat macam jual baju. Kalau nak beli baju, probably not. So this is like the road post Dosu Tep. It's a very narrow road. So basically just can accommodate one flight time. So you come to Shanghai, you come to Shanghai, you come to Shanghai. Ini kedai dia. Dan aku nampak macam ada sop tulang. Tapi kedai dia, kat sini ada 2-3 kedai halal lah kat lorong ni. Nanti lah aku cerita. Ini aku punya lunch makan mie tadi. So macam sedap je. So ni dia punya kedai. Tak tahu nama makan apa. Tapi makcik tu. So dekat sini memang macam actually ada 2-3 lagi lah kedai Muslim aku perasan. So lane ni sebab dekat-dekat sini ada masjid. Memang dekat Thailand kalau dekat masjid je ada banyak kedai halal. Normal lah kan. Nah ni another one. So aku dah sampai dekat hotel aku. So this is nama hotel ni M1 Place Airport. Dekat dengan airport. So that's why aku pilih hotel ni. So esok 4 pagi, 4.30 pagi aku dah kena gerak dari sini nak pergi ke airport untuk fly ke Phuket. So aku give a tour a bit lah pasal hotel ni. So masuk. So sekarang pukul 5.30 pagi ya. 5.30 pagi. So sekarang 5.30 pagi, aku dekat airport Chiang Mai. So flight aku actually 6 pagi dari Chiang Mai pergi ke Phuket. Dan itu dah ramai dah orang tengah tunggu flight ni, nak masuk flight je.
So apparently this is like the first flight daripada Chiang Mai. Chiang Mai to Phuket 6 pagi. So yesterday actually aku tak ada buat apa. It's a rest day for me. Aku just tidur je. CRM dah sampai dekat Phuket Airport. So this and the first thing first aku nak buat, aku nak ada kerja. So this is Phuket Airport lah. Siapa yang tak pernah datang, it's a smaller airport. So ada satu tempat rental motor dekat dengan airport. So sekarang aku akan pergi berjalan ke sana lah. That's the airport Phuket eh? Yang aku pergi tadi domestik kat sini, international kat sana. Dah baru lepas speed. Sekarang aku nak pergi Lotus, nak cari sesuatu sebenarnya. Aku nak cari earphone. Dan satu lagi aku nak cari adapter. Oh dah buka ke tu? Since Phuket ni ramai Muslim, adalah advertisement dekat kedai donat. Sekejap, mana lah tempat elektronik ni? Aku cari lah. Ada di bawah juga. So, lepas belikan DIY tu murah sikit. Just pakai buang. Dah cari. So, this is the hotel that I'm staying for 2 nights dekat sini. I think I'm just going to spend lebih duit buang. Okay guys, aku tadi aku daripada airport. Korang daripada airport actually banyak pilihan. Ada Grab, ada taxi, orang boleh sewa kereta. Apa yang aku buat, aku sewa motor. So aku sewa motor. Tempat sewa motor tak jauh daripada airport, tapi agak mahal sebab sekarang high season. Selalu dalam 200 ke 250 baht. Tapi kali ni aku sewa 2 hari je 300 baht. Kalau kau sewa 3 hari mungkin boleh dapat 250 baht. So hari ni aku duduk dekat Phuket. Aku actually tak ada plan nak keluar sangat. Aku nak duduk bilik for the first day. Paling-paling aku nak jalan di area sekitar-sekitar ni lah. Dan cuma esok aku akan pergi Island Tour lah daripada pagi sampai petang. So aku duduk check in hotel yang proper sikit lah, better sikit. Harga dia dalam, aku dapat hotel ni 300 per night. Agak murah sebab aku pergi awal. Sebab kalau ikutkan sekarang harga dia dalam 4,500. Kalau lah seminit, seminggu sebelum aku check memang 4,500 per night. Ni air. So this is the bathroom. Ni air ni cantik guys. Ni tempat mandi je. Tempat buang air. Ini tempat mandi. Besar sikit. Okay. Aku sekarang pukul 12. Aku nak pergi laundry dulu, nak cuci baju, save laundry. Lepas tu sambil-sambil tunggu laundry tu, nak pergi makan kat di sini. Ada sebelah halal, aku tengok kata halal food something. And then lepas tu, lepas dah cuci baju, dah makan, probably balik bilik nak rehat dulu. Dalam pukul 3-4 petang baru aku jalan-jalan kat pantai. So this is the pool guys. Ini pool, tapi nantilah. Banyak sangat ikan kering tengah, ikan masin tengah jemur. Cantik guys, like what the hell. Sangat, like cantik gila kot. There you go guys. Tengok. There you go. We'll be right back.
Okay, aku kat sini ada macam festival, panggil Rawai Beach Festival. Kalau waktu tu ada Rawai Beach lah. Dan kat sini ada festival. Tengoklah kat sini kalau ada tempat makan ke, kan. Pada makanan best tapau, berbalik bilik. Aku rasa alam ni aku nak lepak kat pool kat hotel kalau buka lagi lah. Makan lu, cik makan lu. Right. Apparently nothing much lah. Cuma tempat pasar-pasar malam tu. Dan ada orang makan-makan di pantai tu. That's it lah. Cuma aku nak pergi cik makan. Aku rasa ada kot gerai-gerai stall jual makanan cik-cik. Lah, that's the end. Tak ada apa. Let's patah balik lah. Ni ada jual roti. Mesti orang Islam. Salah satu masjid yang ada dekat, kalau nak tahu dekat Phuket ni sebenarnya, majoriti dia ramai orang Islam. Masjid ni Nurul Ibadah Mosque. Itu Nurul Ibadah Mosque. So aku nak makan kat sini, di ML Restaurant ni. Kita makan lah, nak makan malam. Oh ya, penat dia. So kalau nak dinner depan masjid tadi tu, masjid nak ibadah tu, ada kedai makan Muslim halal lah. So tom yum, seafood, nasi putih dengan smoothie lemon. Padu eh, padu. Jom makan. Ni pool dia malam-malam guys. Tapi sayangnya dah tak boleh mandi, dah tutup. Right now we are here Phuket. Cara rombongan sekolah ya, aku rasa ramai gila. Itu guide dia pandai cakap English lah. Yeah, he's my cousin. Oh dia, pok dia. Dah macam pasor dah aku rasa. Live a life, every day, late at night, not okay, all I want, and I pray. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need. Ramai gila kan? See the heaven and earth? No, obviously not. Orang ramai lah. Orang lama. Orang ramai orang eh. Ramai orang. Ramai gila orang. Okay, so obviously lah Mahi Island ni memang commercial gila. Dan tapi kat sini dia jaga as a taman negara. So orang tak boleh mandi je, aku tak gambar je. Tapi cantik lah sebab Maya, Maya Island ni pernah jadi tempat penggambaran film apa tah. So that's it Maya Bay. Thank you for accommodating. There you go guys, ramai kan? Some better days, yeah. All I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tat up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back, bet I show you.
watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Sekarang aku dekat Monkey Beach. As it names lah, memang ada monkey. Allah ramai orang. Banyak lah. Banyaknya baby. Confuse ni, apa hal manusia-manusia ni. Aku dekat Monkey Beach. Tak tahu lah, ada show. Apa? Show monyet macam pisang. So aku dekat pulau apa ni ya, PP kot, the island. Dia buat lunch. Tapi bagusnya lunch sini banyak yang halal. Memang masa macam pulau ni orang Muslim yang pegang. Inilah dia PP Island. Banyak yang orang jual skrim. You already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. Okay, so aku sekarang dekat PP Island. Kat sini memang tempat orang lunch lah bila dah tua-tua ni. Dah tua, dah tengah-tengah hari tu dia bawa pergi lunch. Kat sini banyak tempat halal. In fact, tua pun banyak memang kena dekat tempat halal. Hari ni memang seharian dekat pulau tu. Island tour. Honestly, aku rasa could be enjoying it kalau pergi dengan seseorang lah. Kalau pergi seorang macam kurang enjoy. So aku dah duduk sini 2 hari lah. This is the second night. And aku tak sempat lagi nak swimming dekat pool dia yang besar tu. So this time aku nak swim. Sebab esok awal pagi aku dah kena gerak. Aku nak pergi ke, kena balik ke Bangkok. Okay guys, so that's it lah aku punya perjalanan ke Thailand baru-baru ni. Tak baru sangat lah, bulan 1 hari tu. So lepas ni aku akan upload several tempat yang aku pergilah. Which is pergi ke, aku ada pergi ke Bali dan juga aku ada pergi ke Lombok. InsyaAllah kalau ada masa aku akan upload video. Anyway, hopefully aku punya perkongsian ni bermanfaat untuk korang. Dan kalau nak pergi solo travel, aku sangat-sangat galakkan lah. So guys, that's it about my trip di Thailand. Aku harap kalau korang nak go for solo travel, pergi je. Boleh je komen dekat bawah kalau nak tanya apa-apa ataupun you know, nak reaksi dekat video aku untuk aku you know, improvise untuk jadi lebih baik lagi. Supaya at least aku punya target untuk capai 1000 follower tu tercapai. So terima kasih sangat-sangat sebab menonton sampai akhir. Jumpa lagi, bye.